Rasulullah SAW bila turun untuk sujud sambil mengucapkan Allahu Akbar. Ini terdapat dalam sebuah hadis yang berbunyi, Kana sallallahu alaihi wasallam yukabbiru wa yahwi sajidan. Nabi sallallahu alaihi wasallam bertakbir ketika turun untuk sujud. Dan bertakbir turun untuk sujud kalau ditinggalkan, ia menyalahi sunnah Rasulullah SAW. Sehingga Rasulullah SAW memberi amaran dalam hal ini dengan sepotong sabdanya, La tatimmu salatun li ahadin minan nasi hatta yaqula Sami'allahu liman hamida hatta yastawiya qa'ima thumma yaqulu Allahu Akbar thumma yasjudu hatta tatma'inna mafasilahu. Bermaksud seseorang tidak sempurna solatnya sehingga mengucapkan Sami'allahu liman hamida sampai dia berdiri tegak. Kemudian mengucapkan Allahu Akbar, kemudian sujud sampai ruas tulang belakangnya kembali mantap. Jadi di sini disebut turun dengan Allahu Akbar dan bagaimana cara sujud yang dituntut oleh Rasulullah SAW sebagaimana terdapat dalam hadis-hadisnya. Dan antara hadis-hadis yang mengajar kita cara sujud, antaranya ialah hadis baginda yang berbunyi, Kana idza arada an yasjuda kabbara wa yujafi yadayhi an jambihi thumma yasjud. Bila hendak sujud, baginda mengucapkan takbir dan baginda merenggangkan tangannya dari rusuknya kemudian sujud. Dimaksudkan merenggangkan tangan di sini adalah rusuk, yakni antara lengan sebelah bawah dan lengan sebelah atas, bermaksud tangan direnggangkan daripada kedua rusuknya. Ini cara yang diajarkan oleh Rasulullah SAW. Maka ini perlu diperhatikan. Ya, ini tidak boleh mengangkat takbir dengan merapatkan tangan seperti ini ataupun seperti ini. Jadi direnggangkan tangannya daripada rusuknya. Seterusnya dijelaskan oleh Rasulullah SAW dalam sebuah hadisnya yang lain, Kana ahyanan yarfa'u yadayhi idza sajada. Maksudnya ada kalanya ataupun terkadang baginda mengangkat kedua tangannya ketika hendak sujud. Itulah yang saya tunjukkan tadi. Ada kalanya Rasulullah SAW apabila ingin turun untuk sujud, baginda mengangkat kedua tangannya. Walaupun ini jarang dilakukan oleh masyarakat kita, tapi oleh kerana hadis ini adalah hadis yang sahih, maka sewajarnya sunnah ini dihidupkan atau diamalkan supaya kita mendapat fadilat solat sebagaimana yang dilakukan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Antara cara yang diajarkan oleh Rasulullah SAW apabila turun sujud ialah mendahulukan tangan. Maksudnya lutut dikemudiankan. Jadi inilah hadis yang paling sahih yang menjelaskan apabila turun untuk sujud. Adapun hadis yang menjelaskan bahawa Rasulullah SAW turun bila sujud mendahulukan tangan, kana yada'u yadayhi 'alal ardi qabla rukbatayhi. Baginda meletakkan ataupun mendahulukan kedua tangannya ke tanah sebelum meletakkan kedua lututnya. Maka dengan hadis ini dan beberapa hadis lain yang menjelaskan bahawa Rasulullah SAW mendahulukan tangannya, kemudian baru lututnya, ini dijelaskan oleh muhaddis Syekh Nasruddin Albani di dalam kitabnya Sifat Salat Nabi. Menurut beberapa imam fiqh ataupun fuqaha, di antaranya Imam Syafi'i rahimahullah, beliau menegaskan di dalam fatwanya akan wajibnya menyempurnakan 7 anggota ini apabila sujud agar benar-benar menyentuh lantai. Di antara hadis-hadis yang menjelaskan seperti itu, iaitu sujud dipastikan apabila sujud 7 anggota ini ialah sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi, Innal yadaini tasjudani kama yasjudul wajh. Fa idza wada'a ahadukum wajhahu falyada' yadayhi wa idza rafa'a falyarfa'huma. Sesungguhnya kedua tangan sujud sebagaimana muka sujud. Apabila seseorang antara kamu meletakkan wajahnya ke tanah, hendaklah ia meletakkan pula kedua tangannya. Dan apabila ia mengangkat wajahnya, hendaklah ia mengangkat pula kedua tangannya. Dan hadis-hadis yang lain, kana ya'tamidu ala kaffaihi
wa yabsutuhuma wa yadummu asabi'uhuma wa yuwajjihuha qibala al-qiblah. Maksudnya terkadang Nabi meletakkan telapak tangannya dan membukanya serta merapatkan jari-jarinya dan menghadapkan ke arah kiblah. Maksud meletakkan telapak tangan dan membuka serta merapatkan jari-jarinya dan menghadap kiblah, ia ini meletak di atas lantai seperti ini, bukan seperti ini, bukan seperti ini. Jadi Rasulullah SAW merapatkan tangannya, kemudian hujung-hujung jarinya dihadapkan ke kiblah. Inilah yang diajarkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis yang sahih ini. Cara-cara yang seterusnya dapat dipahami daripada hadis yang berikut. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala umirtu an asjuda ala sab'i a'zum. Ala al-jabhati wal anfi wal yadaini wal rukbataini wal qadamaini. Dari Nabi sallallahu alaihi wasallam baginda bersabda, aku diperintah agar sujud di atas 7 anggota, yaitu dahi, hidung, 2 tangan, 2 lutut dan 2 kaki. Disebut di sini dahi dan hidung. Kemudian disebut di hadis yang lain kening. Kerana apabila kening tersentuh tanah atau lantai atau tempat sujud, tentulah dahi kita ikut serta. Selepas itu disertakan dengan hidung. Maka bagi mereka yang sujud, kalau semata-mata seperti ini boleh menghalang daripada terkena dahi atau hidung ke lantai, maka sewajarnya ditanggalkan cermin mata tersebut. Dan setelah dahi dan hidung, pastikan 2 tapak tangan juga ikut tekankan ke tanah ataupun ke lantai. Selepas itu 2 lutut. Dan seterusnya 2 jari jemari kaki. Jadi kalau 2 jari jemari kaki, 2 lutut, 2 tangan dan muka yang termasuk di situ dahi dan hidung, kesemuanya ada 7 anggota. Umirna an nasjuda ala sab'i a'zum, ala al-jabhati wa asyara biyadihi ala anfihi wal kaffaini wal rukbataini wa atrafil khadamain wa la nakfatul thiyab wasya'r. Kami diperintah untuk bersujud dengan 7 anggota badan, iaitu kening sekaligus hidung, 2 telapak tangan, 2 lutut, jari jemari kedua kaki, dan kami tidak boleh menyingsing lengan baju dan rambut. Yang kebanyakan berlaku di dalam masyarakat kita ialah menyingsing rambut. Ini bermakna apabila kita solat, kalau ditakdirkan rambut kita menutupi dahi, ia tidak perlu disingsing ataupun tidak perlu diangkat ke atas. Kerana perbuatan ini dilarang oleh Rasulullah SAW dan diumpamakan seperti menyanggur rambut. Begitu juga kalau terdapat orang yang memakai baju yang panjang lengan. Jadi apabila ia menutupi tapak tangannya, tidak perlu disingsing seperti ini, maka biarkan sahaja walaupun ia menutupi tapak tangannya. Saya katakan bahawa larangan menyingsing rambut itu adalah satu larangan yang keras, kerana terdapat satu hadis yang berbunyi, Innama mathalu hadha mathalu alladhi yusalli wa huwa maktuf. Perbuatan tersebut sama seperti orang yang solat menyanggur rambutnya. Seterusnya, ayo kita lihat beberapa hadis yang lain yang mengajarkan kita cara-cara mengerjakan sujud.